Masuk galau. Dia bawa masuk. Bawa. Cantik. Mantap, Pak. Akan. Tak ada lepas ni. Mantap gol. Hai gol. Hai. Takkan dia, takkan dia, takkan jom. Mantap. Hai, laba. Ada Vigo ni. Gol! Hai Vigo. Bak. Gol! Dia salah. Messi, Messi. Blah. Go Biko. Pergi Biko. Go je. Shoot Messi. Gol! Aku dapat. Malu. Dapat you lah. Rampu ni lah. Kita dah pukul lah. 10-10 kan? Abang 10. Ya, 2-10. 2-10 kan? Betul-betul. Masalahnya.